Assalamualaikum. Welcome back to my channel. Okay, hari ini punya video kita nak buat video daripada Nisu. Haul daripada Nisu. Hari itu kita pergi sebenarnya dah agak lama. Sebelum PKP lagi beli ni, tapi baru nak buat haul and baru nak upload video. Ya, ada dah bibuk ni ha. Okay, jom kita buka. Ada dah barang yang kita dah buka. Sofia dah buka sebab barang dia kan, mainan dia. Jadi kat sini kita ada beli banyak jugalah barang. And ada juga yang sama. So yeah, without further ado, let's start with the whole video. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe, okay? Yang ni, bukan. Barang first yang Cikti beli adalah barang dapur, iaitu tableware. Cikti beli mangkuk. Nampak tak ni? Mangkuk kaca. RM2 ni satu ni. Nampak macam mahal kan? Ha, ni Nisu sebelum ni. Kan kalau korang dah lama subscribe kita kan, korang akan tahu kita kerja kat Nisu. Jadinya benda ni sebenarnya dah lama. Lepas tu hari tu sold out tau. Dah agak lama jugalah stok pinggan ni tak ada dekat Nisu. Hari tu kita pergi, ada balik. Jadinya kita grab terus pinggan dengan mangkuk. Pinggan kita ambil 4. Mangkuk kita ambil 2 je. Nak tukar semua mangkuk and pinggan dekat rumah ni yang plastik tu kan. Ha ni, kita belilah. Mangkuk beli 2 je. Ada banyak gila saiz. Bentuk lah korang boleh pergi tengok. Corak pun ada juga. Next item yang Cikti beli ialah barang mainan, toys. Tapi Cikti nampak ni orang luar negara, dia guna sebagai DIY. Jadi Cikti pun belilah. Cikti beli 2 ular. Dia macam ular kayu. Nak buat DIY lah ni. Haa, kita nak guna. Cikti macam takut sebenarnya ular kan. Sekejap kita buka dah ni. Oh. Ya, ular ni gigit pia. Oh. Ha, ni nampak tak? Dia ada banyak color lah. Warna merah ada, warna coklat ada. Oh. Dia gigit pia ni. Tak takut lah dia main. Nanti kita buat video DIY korang tengok, okay? Tak tahu lah bila nak buat. So, ni ada satu plastik ni. Ialah beli tisu. Tisu ni. Biasa je tisu ni, tak ada apa nak letak dalam kereta kan. Okay, next item yang Cikti beli ialah penapis. Nampak ni? Penapis ni. Hari tu rasa macam dah beli tau. Kat Shopee beli lagi tau lah. Sebab penapis ni dia jenis. Eh, ular tu tak makan lah. Tak gerak pun tu. Ni penapis ni kan jenis yang cepat berkarat. Jadi Cikti pun belilah juga. Haa ni, bolehlah tapis apa, minyak ke apa kan. Dua. Dia ada 2. RM1. Wah ni, ni makanan Sofia Lucky Star daripada hari tu. Ah, bagi Sofia. Next item yang Cikti beli daripada Nisu ialah ni. Nampak tak? Ni ialah pengepit rambut. Jenis yang ada macam ribbon kat atas tu. Dia besi tau. Dia bukan macam plastik ke kain ke apa. Ah, besi. Cantik gila. Ah, ni beli untuk Sofia. Pakai sayang. Oh, comel. Gelas. Nampak tak cawai ni? Comel gila. Warna pink. Sebab tu Cikti beli. Rasa rasa macam banyak dah gelas kat rumah ni. Tapi beli juga sebab dia comel. And warna pink yang matte. Ha, matte. Ha. Ada banyak gila lah. Warna lain lagi korang kena tengok kat ni. So, okay. Shower gel hook. Yang ni tempat kita letak sabun tu kan. Ha, dekat dalam dia ada 2 guys. Macam berbaloi gila. Nampak tak? Ni ada 2 penyangkut dia dah bagi siap. And ni dia punya penyangkut ni. Ha, boleh letak dekat dalam bilik air. Sabun 1, shampoo 1 kalau korang ada banyak sangat. Nak ni bolehlah beli banyak kan. RM2 2 kot. Macam murah gila. Cikti macam nak ingat nak letak sabun basuh pinggan tu kan. Sabun basuh pinggan dengan sabun cuci tangan dekat sink. Nak sangkut yang tu lah. Tengok dulu, okey ke tak kan. Warna putih. Kita tak perasan lah ada warna lain ke tak kan. Sebab dekat gambar ni warna putih je ada. Cikti boleh satu. Simple traceless hair dryer. Ha ni Cikti nak guna hair dryer. Lepas ayah dia takut lah ulah tu. Janganlah. Ni macam ni dia. RM2 1 Cikti nak guna. Sebelum ni memang ada hair dryer tapi letak macam tak ada laci lah apa, susah nak guna. Eh, nak jumpa. Ya Allah sebenarnya. Yang ni Cikti letak dekat dalam bilik air sebab ingat macam nak guna lah untuk hair dryer Sofia kan. Tak tahulah rajin guna, tak rajin tak guna.
Dia pelekat jenis macam ni. Kalau korang tahulah kan, pelekat macam ni kan dia jenis yang kuat. Ha, tu Cik Ti macam, wah, bangga gila sebab ni suara dia jual barang yang Cik Ti nak dekat Shopee tu kan. Ha, jadinya nak cepat beli je kat ni semua. Ha, ni dia barangnya. Warna putih juga supaya matching kan dengan ni. Next item yang Cik Ti beli kat ni semua ialah ni penapis kitchen yang kita letak dalam sink tu kan. Ha, kita tak tahu lagi muat ke tak, tapi macam berat lah dia punya ni. Dia ada dua saiz, rasa dia lagi kecil satu dengan yang ni. Yang kita beli ni saiz dia 9 cm. Nanti kita try tengok muat ke tak dekat sink dapur tu kan. Ha, asyik tersumbat sebab masuk sistem makanan kan. Ini dah satu nak try. Kalau muat, kita akan beli lagi satu sebab kita ada kitchen dua kat dapur. Kau tak ukur kan, main beli je. Kau beli dua terus, mazir pula kalau tak muat. Next item yang Cik Tu beli dekat ni so ialah pengepit rambut. Yang ni untuk Sofia lah, pengepit rambut dia. Dia ada 3 pieces dekat ni, RM2. Ada warna gold, warna jernih macam ni, transparent, dengan warna pink. Sofia kan rambut dah panjang. Tapi dia tak boleh lah dia ni. Next item yang Cik Tu beli dekat ni so ialah RM2. Murah gila. Ni tempat korang pegang macam nak pegang periuk kan, panas ke apa kan. Ha, boleh guna ni sebab dekat bahagian belakang ni kan, ada macam ada bintik-bintik tu tempat pemegang grip. Ataupun kalau korang nak guna untuk basuh apa-apa pun boleh juga sebab depan dia ni macam brush. Ha, macam tu. Tapi dia tak adalah selembut sangat. Selembut brush biasa tu. Okay, bolehlah letak sabun ke. Macam contoh dekat sini dia tunjuk letak sabun. Nampak tak? Ah, lepas tu bolehlah guna brush je sebab sabun air-air sabun ni kan dah jatuh dekat benda ni. Lepas tu, yang biasanya dia boleh sangkut juga. Ada banyak colour, kita ambil warna pink lah macam biasa. Brush! Ah, nampak tak ni? Brush ni comel gila. Ni brush untuk apa? Kita tak tahulah. Tapi sebab kan dia kayu. Beli je. Sikat rambut kat tu. Lepas tu berus kasut. Yang ni, berus kasut kaya. Tak tahulah berus apa. Tengok. Berus gigi kau. Berus ayah lah gigi ayah tu. Tercabut kan. Ada tercabut gigi. Scan scented humidifier. Di humidifier. Okay, yang ni ialah pewangi lah. Macam kita nak letak dalam apa, wardrobe ke, dalam almari ke, dalam rumah ke, mana-mana je lah. Dia boleh absorb 3 kali on weight water. Macam serap, macam lembab kan. Sebab tu lah letak dalam apa, almari baju. Dia nak bagi bau. Okay korang, ini saja kita punya haul untuk kali ni daripada Ninso. Hope korang suka video macam ni. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, see you guys next time in my next video. Okay, bye-bye. Bye-bye.